Give one moment. Oh, panas lah di kelima. Panas tak? Online kit, so you guys okay? Give me a moment, then it's not report. Okay, so let's continue. Alright, so from record, so kita akan pergi balik. Kejap je. Okay, so first thing first, kita akan belajar define diffraction. So diffraction adalah bending of the wave around the edges of an opening or other obstacle. So that is diffraction. So maksudnya lepas dia dah pass through bending of lepas dia dah pass through opening ataupun obstacle, wave awak akan bend, membengkok. So now kita akan belajar dulu diffraction by a single slit. Single slit maksudnya dia satu opening. Okay, so saya explain balik eh. So as there is the edge of a diagram, the diffraction of a single slit. So, huh? How come I'm muted? Hello, boleh dengar Miss tak? Boleh. Eh, korang ni dua kali tau. Sinjir pula. Poli, okey poli. Okey, baiklah. Okey. So now, okey. Boleh ke Miss teruskan? Okey. Alright. Explain with the aid of a diagram the diffraction of a single slit. Okey, so kalau single slit, dia akan ada berapa opening? Satu. Okay, lepas itu kita tahu ini dia ada particles. Particles ni kita panggil dia sebagai air particles. Lepas tu dia akan diffract lah. So sama juga bila dia dah diffract, kita akan ada bright fringe, dark fringe dan kita juga akan ada central bright. Okay, dan kita juga akan ada screen. Ha, ni screen kita. Okay, this is our screen. Okay, ni nanti Miss akan explain lagi. So korang dengar je dulu. Okay, first thing first, bila kita nak explain dia, kita kena cakap consider parallel light rays strike the slit. Okay, ada parallel light ray ni lah yang akan strike the slit. So, bila dia dah strike the slit, dekat slit tu kan ada air particles kan? So, dia akan diffract. Jadi, according to the Huygens principle, each portion of the slit, okay, each portion dekat slit tu, air particles awak tu, dia akan act as a source of new light wave. Yang ni benda yang sama je ni saja hari tu yang Huygens principle tu. And then, which is, dia kita panggil dia sebagai secondary wavelet. Okay, and then, dia akan radiate towards the screen. Okay, maksud dia radiate towards the screen adalah dia akan diffracted light pattern akan observe on the screen. Maksudnya awak akan dapatlah bright, dark, bright, dark and central bright. So mula-mula awak ada light. Light itu dia akan strike parallel dekat slit tu. Betul tak? So lepas tu dia akan kena dekat air particles tu. So air particles tu dia boleh katakan dia act as a source of new light wave. So dia adalah secondary wavelet. Lepas tu dia akan diffract dekat screen. So dekat screen bila dia diffract, kita akan dapat central bright, dark bright, whatever. Boleh? And it's continuously. Jadi all the wavelet tu akan going forward and dia akan travel the same distance to the screen and interfere constructively. Okay, so sekarang dia akan interfere constructively to produce central maximum. So dekat sini, ni kan central maximum kita. So dekat central maximum, dia constructive ke dia destructive? Constructive. Dia akan interfere constructively. Okay, boleh? Okay, so untuk single slit ni, awak kena faham tau. Dia adalah anti-phase. Okay, single slit ni, source dia adalah anti-phase. Maksudnya, dia akan start dengan phase yang sama ke tak? Tak. Dia adalah anti-phase. Kalau yang double slit, dia in-phase ke anti-phase? Dia tak. Kejap lah, saya pergi kat atas balik. So, kalau untuk yang double slit,
Mana? Okey, kalau untuk yang double slit ini kan, dia adalah in phase. Maksudnya sos dia akan start in phase. Maksudnya awak akan ada dua-dua sama fasa. Okey, boleh? Jadi korang tahu je lah, mesti nak explain lebih-lebih juga. Nanti korang terpening. So korang cuma tahu je. Kalau yang double slit, sos dia adalah in phase. Kalau single slit, sos dia anti phase. Okey, itu je korang ingat. Tetapi waktu dia dark ke bright tu, dia boleh sama ada konstruktif ataupun destruktif. So tu nanti kita akan ada equation untuk konstruktif dan juga destruktif. Okay, boleh? Ada beberapa soalan? Okay, Miss teruskan. Aku nak saling menonton ke? Kau tak ada dah? Online kids, are you guys okay? Do you have any question? Okay, if you guys are okay, tekan nombor 1 di chat box. Kalau tak okay, tekan nombor 2. Okay. Okay, good. Okay, now boleh Miss proceed? I'll proceed. Okay, sekarang now dark fringes ni, dia akan produce when all the rays interfere destructively with path differential. Okay, tengok kan. Dark fringes ni akan terbentuk bila semua rays awak dia interfere destructively. Okay, untuk yang ini, kita akan tengok untuk path different kan, kita akan main dengan dia punya sudut, angle dia. So, maksudnya sekarang, cuba awak tengok. Kita tengok angle dia macam mana tau. Okay, ini adalah central bright. Betul tak? So, kalau kita buat line, sini adalah line central bright. Okay, so central bright ini sampailah kita punya first dark. First minimum, minimum apa? Dark ke bright? Dark. Minimum adalah dark. So, sampailah kita punya first dark. Dan dekat sini, kita tahu ini adalah kita punya central bright. Jadi jarak dia, sudut dia akan jadi dari sini sampailah kita punya first dark, sudut dia di sini. Ini adalah sudut dia. Okey, contoh kalau Miss nak dekat second dark. So sudut dia dari mana tahu? Sudut dia adalah dari sini sampailah ke sini. So ini adalah sudut untuk second dark. Boleh? Nampak tak macam mana suki sudut dia? Contoh kita ada third dark lagi. Okay, boys nampak ke sudut dia macam mana? Andi? Okay, so kalau untuk third dark, ingat kita kena ambil daripada central bright. So dia akan jadi macam ni. So ini adalah sudut dia. Boleh? Tak nampak? Akilah tak nampak. Okay. Nampak? Betul? So, jadi equation dia untuk path difference dia adalah A sin theta equals to M lambda. Di mana awak punya A adalah width of the slit. Width of the slit. M awak adalah order number. Kita masih main dengan order number. Wavelength, lambda adalah wavelength of light. Sudut awak adalah angle between, nah yang ni yang penting, angle between bright or dark fringe. Sama ada dia minta bright ataupun dark fringe from, dari mana? Central bright, very good. From central bright. Okay, boleh? Ingat kalau ada dark fringe, dia akan interfere destructively. Okay, dan? Belum, baiklah. I'm sure to go.
Xong rồi cái phần thì đã cứ Azan nào? Okay, Aiman. Aiman tengok Andi. Okay, so next one, Miss nak tunjuk dekat mana? Okay, A. A ini sebenarnya dia apa? Apa A? Tengok balik. Dia adalah wave of slit. Okay, very good. And then M, M adalah order of number. Lambda adalah wavelength of light. D, D adalah distance between slit and screen. D ni adalah distance between screen and slit. Alright, dan sudut, sudut tu yang paling penting. Sudut tu adalah angle daripada central bright sampailah ke awak punya first dark, sampailah ke awak punya second dark. Okay, tengok depends on the question dia minta dari mana ke mana. Okay, so ini adalah dia punya gambar rajah. Everything is here already. Korang bawa tambah nota sikit-sikit boleh. Okay, next one adalah bright fringe. So, bright fringe dia akan interfere constructively. Okay, bright fringe ni dia akan interfere constructively. Bright, constructively. Dan equation dia adalah A sin theta equals to M tambah half lambda. Okay, korang jangan confuse tau. Kalau yang double slit lain tau equation dia. Single slit adalah lain. Okay. Kalau single slit, kalau korang perasan dekat central bright dia ni, memang dia dah cakap dah. Dia adalah berdua. Okay, memang kita kena tambah dia dengan half. Okay, bright fringe are produced when all the rays interfere constructively. Bila kita punya path different adalah A sin theta equals to M plus half lambda. Okay, boleh? Okay, ini adalah untuk path difference. Okay, so maksudnya kita nak cari sudut dia ke, kita nak cari before the slit dia ke, boleh pakai equation ni. Kalau dia bagi angle, kita boleh pakai equation ini. Okay, what if dia tak bagi angle? Okay, kejap, boleh teruskan ke? Okay, so what if dia tak bagi angle, kita hanya akan pakai equation distance. Okay, kita akan pakai, tadi tu equation untuk angle, betul tak? Sekarang ini adalah equation untuk distance for bright fringes. So bright fringes dia akan minima, ni terbalik tau, ni akan terbalik daripada yang double slit. And awak punya dark fringes akan jadi maksima. Boleh? Dark akan jadi maksima dan bright akan jadi minima. Okay, contohnya kalau awak nak cari the distance of the M order, dark fringe minimum to the central bright fringe. Okay, so daripada central bright kepada dark. Misalnya ni macam terbalik je ni. Ah, betul. Dark fringe minimum. Okay, sini terbalik lah. Kejap ah. Ini adalah minima. Dan ini adalah maksima. Boleh? Dia terbalik. Bright, maksima. Kalau dark, dia akan jadi minima. Okay, now kita akan tengok the distance of the M order, dark fringe minimum to the center of the central bright fringe. Maksudnya sekarang, contoh kita tahu kita akan ada central bright, betul tak? So, ini adalah central bright. Lepas tu, maybe dia nak kita cari sampai distance dia sampailah M equals to 3. Contohnya untuk dark. Okay, untuk dark kita M equals to 3. Number of dark kita 3D. 3D ni adalah 3 dark. So, bila dia nak minta distance, kita akan cari YM. YM itu adalah distance antara daripada central bright sampailah ke dark ataupun bright yang dia minta. Berdasarkan number of order dia.
Jadi formula dia adalah YM equals to M lambda D over A. A itu adalah apa? Width of slit. Very good. Okay, so YM, apakah YM? YM adalah distance between, jarak antara number of order untuk bright ataupun dark fringe from the central bright. From central bright. Daripada central bright awak. Okay, online kids okay ke? Online kids korang okay ke? Kalau okay tekan nombor satu di chat box. Kalau tak okay, tak faham, bagi tahu Miss tau. So ni so yang ni dia lebih kurang je macam double slit. Cuma dia beza. Kalau double slit, yang tambah setengah siapa? Dark, betul tak? Tapi kalau untuk single slit, yang tambah setengah adalah bright. Boleh? Ha, beza tau. Okay, dah ke? Dah ke? Dah. Okay, so silap. So so the next one adalah kita nak cari the distance of M order, okay? Distance of M order bright fringe maxima to the center of the center bright fringe. Maksudnya awak akan ada center bright. Ini kan center bright awak. Dan maybe awak nak cari sampai third bright. So third bright number of order dia adalah 3. Okay, contohnya Okay, so YM equals to M tambah dengan half lambda D over A. Oh, mesti buat tulis. D tu adalah distance between slits and springs. So, kita nak cari distance. So, distance kita akan pakai YM. YM ni lah distance kita. Distance between center bright sampailah number of order mana yang dia nak. Untuk bright ataupun dark fringe. Okay, boleh ke? Okay, Dan. Oh, dah lah kot suara sembang lah. Dah ke? Okay, so Miss nak buat satu conclusion sikit yang korang boleh ke? Okay, kita tengok lah. YTS adalah yang double slip. Boleh? SS adalah single slip. Miss nak buat comparison sikit. Okay, untuk yang double slip, dia adalah in-phase source. Source awak adalah in-phase. Maksudnya dia adalah sama fasa. Kalau untuk what we call this single slit, dia adalah anti-phase source. Fasa dia adalah berlainan. Boleh? Okay, ini yang pertama. Kalau untuk yang double slit, kalau bright fringe, formula dia kena tambah half ke tak? Tak perlu tambah half. Tak cantik. Kejap. Half tak perlu tambah. Yang ini kena tambah half ke tak bright fringe dia? Kena untuk single slit. So, kena tambah half. Ini just nota Miss ya, untuk ajar korang. What about dark fringe? Dark fringe untuk yang double slit kena tambah half ke tak? Kena. So, kita kena tambah half. Kalau untuk dark fringe, untuk single slit, tak perlu tambah half. Okay, kenapakah ini terjadi? Dia disebabkan yang double slit ini adalah in-phase source. Manakala single slit ini adalah anti-phase source. Boleh? Okey, lagi satu. Ni yang paling penting. Number of order. Okey, number of order untuk yang double slit. Bila ada perkataan order, kita ambil terus ke tak? Ambil terus. Kalau dia cakap bright fringe, ambil terus.
Kalau dia cakap dark fringe, tolak satu. Very good. Tolak satu. Bagi hodoh di semis, eh? Ni fringe, eh? Okey, tetapi untuk single slit, tak kisah apa-apa pun ambil je terus. Tak kisah apa-apa pun ambil je terus. Tak kisah, ni bahasa pasal sikit, eh? Apa-apa pun ambil je terus. Maksudnya tak perlu tolak satu. Tak kisah bright fringe ke, dark fringe ke, apa lagi, eh? Order ke, ambil je terus. Maksudnya order bright fringe, dark fringe, ambil je terus. So kalau korang ada table ni, dia akan membantu sikit. So Miss bagi masa untuk korang screenshot untuk budak online. Budak face to face nanti Miss buat. Miss hantar mana? Sekejap Miss hantar dekat kelas lain, eh? Okay, boleh? Okay, Miss dah screenshot, nanti Miss hantar kat korang. Miss teruskan dulu, boleh? Online kids, have you guys screenshot? Especially Miss Liana class. Kids? Dah Miss. Dah Miss, okay baiklah. Nanti Miss hantar nak Facebook at home juga, eh? Okay, so the next one is summary of diffraction of single slit. Ni kita belajar summary pula, eh. So, bila constructive, dia adalah bright or dark? Bright, very good. Tulis dekat nota korang, dia adalah bright. Bila dia bright, maxima or minima? Maxima, pandai. Okay, now next. Destructive. Bila destructive, dia dark or bright? Dark. Pessima or minima? Minima. Okay, so ini adalah formula untuk sudut dia dan ini adalah formula untuk distance. Okay, lagi satu formula yang sangat-sangat penting. Awak juga boleh cari width of central bright fringe. Okay, ketebalan untuk central bright fringe. Boleh? So, formula untuk width. Oh, yang ni semua highlight, eh, formula ni. So, formula untuk width of central bright fringe. Okay, ni kan central bright fringe korang. Kita nak cari dia punya width. Ketebalan lah width. Lebar. Something like that lah. Okay, boleh? So cuba tengok dekat sini pun dia dah bagi tahu dah. Kalau bright ataupun dark fringe, order number dia kita ambil je terus. First dark, first bright, number order 1. Second dark, second bright, number order 2. Third dark, third bright, number order 3. Ambil je terus. Boleh? Susah ke senang? Okay. David, korang cakap senang, eh? Okay, online kids, are you guys okay? Kalau okay, tekan nombor 1 di chat box. Kalau tak okay, tekan nombor 2. Do you guys have any question, especially Miss Liana class? Okay ke? Miss Risau pula. Miss, sekejap je Miss cakap dengan budak online. Korang dah start bising tak? Okay, done? Everyone done? Dan okay, sekarang before we start example 5, Miss nak ajar diffraction rating dulu, boleh? Sebab Miss nak bagi history itu ada content. So kita habiskan chapter 8 now. So korang tak boleh tengok video nanti. Okay, before that, before Miss teruskan, Miss nak beritahu korang satu benda tau. Untuk single slit, dia punya distance tak sekata. Maksudnya, contoh ni central bright awak. Okay, ini adalah central bright awak. Lepas itu awak akan ada first dark, betul tak? Dia akan makin mengecil dia punya distance tu. Maksudnya dia punya tu tak sekata macam yang double slit. Kalau yang double slit, dia adalah, saya tahu, I'm not sure whether I'm using the right word or not, tapi dia adalah sekata, nampak tak? Nampak tak dia macam same size, same distance? Nampak tak? Untuk yang double slit, dia adalah same lah, jarak dia adalah sama.
Tetapi untuk single slit tak. Okey, kalau korang tengok dalam Raja ni pun korang boleh nampak single slit dia memang tak. Korang panggil apa? The distance is not the same. Not six. Okey, dia berbeza-beza. Contohnya macam dia makin. Okey, lepas tu kita akan ada bright and then we will have dark. Nampak tak dia macam ni semakin kecilkan dia. So the distance not the same. The width pun. Okay. Boleh eh? Okay, so before we proceed with example 5, we should learn diffraction grating dulu. Boleh ke? Okay, so diffraction grating. Semua orang dapat eksperimen kan? So you should see better lah. So this is diffraction grating. Okay, semalam, not semalam, Isnin, Selasa, Kamis, kita buat eksperimen kan? So diffraction grating ni dia akan ada number of lines. Betul tak? So semalam kita, kalau kita buat, sorry semalam, waktu kita buat eksperimen, kita guna number of lines kita berapa? Zero. Siapa ingat? 100. 100 per centimeter. Betul tak? Jadi, ada. Kita ada 100, kita ada 300. Kita ada 3 lubang kan? Okay, now sekarang diffraction grating ni dia special sikit. Okay, so the first one yang outcome untuk diffraction grating sama juga. Tak faham kenapa banyak sangat explain. So explain with the aid of a diagram the formation of diffraction. Okay, contohnya sekarang dekat sini adalah awak punya diffraction grating. Okay, miss guna warna lain sebab asyik warna sama tu. Okay, kat sini adalah awak punya diffraction grating. And then kita akan letak monochromatic light. Okay, apa yang korang faham dengan monochromatic light? Dia ada berapa wavelength? Very good. Light with one wavelength. Okay, so dia akan strike a diffraction grating di mana consists of thousands of slit per centimeter. So sebenarnya benda kita nampak tu kot. Semalam, okay tengok lah. Masa kita diffraction grating kita. Semalam macam ni kan diffraction grating kita kan. Sebenarnya satu diffraction grating ni dia sebenarnya ada thousands of slit per centimeter. Mesti tak boleh nak lukis thousand lah tapi dia ada thousand. Kita tak nampak. Tak nampak kan? So memang Miss pun tak nampak. Tapi sebenarnya dia ada thousands of slit. Kalau macam single slit, dia satu slit je betul tak? Bayangkan ini adalah thousands of slit. Banyaklah slit, depends. Tengok ada yang 100 per centimeter ke, 200 per centimeter ke. So yang ini dia akan ada thousands of slit per centimeter. Banyak. So bila awak dah pancangkan dia, awak akan dapatlah, awak akan dapat center bright. Lepas dah dapat center bright, awak akan dapatlah first bright, first dark. Okay, ni first dark. And then ini jadi first bright. So dia sama sahaja. So korang ingat tak, waktu korang buat, korang kan dapat maximum center bright. And then lepas tu dia akan ada jarak dekat screen korang semalam, betul tak? And bila korang measure length dia, ini length yang pertama. Maksudnya length untuk order yang pertama. So ini adalah untuk length order yang kedua. Kan kita buat eksperimen kan? Korang rasa jarak dia sekata ke? Tak. Jarak dia sekata ke bila korang buat eksperimen? Tak. Kecuali untuk kumpulan itian je bila sekata. Okay, betul tak? So jarak dia tak sekata. So kalau korang tengok. So sama juga. Sekarang dia minta kita explain pakai Huygens principle lagi. So benda yang sama tadi ni cakap je. According to Huygens principle, each point on the wavefront striking the slit akan act pula as the point source of secondary wavelet. Okay, each point of the wavefront striking the slit. Okay, kan kita akan ada slit kan? So semua yang striking the slit tu akan add a point untuk sebagai secondary wavelet. Lepas itu, mereka akan pass through diffraction grating. Lepas dah pass through diffraction grating, light semua akan diffracted. Nah, inilah dia akan diffract. Light awak semua akan diffracted. So, macam mana kita boleh observe bright fringes dia? So, bright fringes dia. Okay, bright fringes dia are observed when all the rays akan interfere constructively in phase with path different m equal m lambda. Maksudnya dia akan interfere secara
constructively. And kita tahu kalau constructively and dia in phase, kita akan dapat bright fringes. Boleh? Okay, untuk diffraction grating ni dia adalah in phase source. In phase eh? Ha, maksudnya in phase source. Okay, bright fringes ni are observed when all the interfere constructive leaf in phase dengan path defender M lambda. Okay, jadi the path difference with the neighboring wavelet. Kan kita kan banyak wave, banyak wave kan? Betul tak? Kita kan banyak wave. So, dia path difference antara dia dengan jiran dia, jiran wavelet dia adalah d sin theta. Ha, ni tak penting sangatlah, korang just tahu supaya korang boleh jawab UPS korang. Boleh ke? Okay, dan nak tulis apa je? Tak ada apa-apa nak tulis kan? Dan okay, now sekarang kita akan apply diffraction grating equation. So kalau apply maksudnya awak kena guna formula. So formula dia yang pertama adalah d sin theta equals to m lambda. Path difference dia. Selepas itu awak kena tahu satu benda lagi. D awak akan sama dengan 1 over n. Di mana D adalah grating spacing. Okay, grating spacing ni lah dalam grating awak tu dia akan ada slit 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 tu kan. Ha, so dia adalah grating spacing. M adalah order number. Sudut dia angle between bright fringe. Sama juga angle between okay, dia adalah angle between M bright fringe. Wavelength of light and adalah number of lines per grating. Okay, Miss nak bagi satu quiz kat korang so korang try buat matematik. Sedap matematik korang betul ke tak eh? Semua orang try eh? Okay, what if I cakap number of lines kita adalah 100 per centimeter. Jadi D kita berapa? I try buat. Macam mana nak buat? Miss nak tanya orang lah. Ha, pakai calculator, cuba tekan. Kalau nak cari D, nak cari grating spacing, formula apa kita pakai? D equals to 1 over N. Okay, N kita berapa number of lines dia? 100, lepas tu? Okay, kita buat ni lah voting lah. Okay, siapa rasa dia adalah 1 divided by 100 times 10 to power of negative 2 ataupun dia adalah 1 divided 100 divided with 1 times 10 to power of negative 2. Okay, ada dua pilihan. Pilihan A ataupun pilihan B. Okay, budak online pun tulis dia A atau B dekat chat box. Okay, kita vote eh. Okay, siapa cakap A angkat tangan? Okay, kids. Vote A ke B dekat share box. Okay, siapa cakap B angkat tangan? Very good. Dia adalah sebenarnya B. Okay, dia adalah B. Kenapa B? Sebab ada perkataan apa? Kita main English sikit ya. Per. Dia adalah per. So, 100 per 1 centimeter. Bersamaan juga dengan 100 bahagi dengan 1 times 10 to power of negative 2. Boleh? Penting eh. Soalan ni dia memang akan minta awak cari D dia sendiri. So dia akan bagi number of lines sahaja. Ha, buat nota sikit. Very good. Siapa yang jawab B, very good. I mean dekat chat online ya, bukan korang. Okay, sama juga. Untuk diffraction grating, kita ambil je terus number of order dia. Boleh? Kita ambil je.
Sebab untuk diffraction rating ni kita akan main dengan bright. So center bright kita ambil. Kalau center bright kita tahu number of order dia kosong. First bright 1, second bright 2, third bright 3, fourth bright 4, 4. So angle dia adalah antara center bright sampai bright. Lagi satulah tengok bright mana dia nak, number of order kat bright mana. Contohnya ni center bright kita. Okay, this is our center bright. So dia nak dari mana ke mana. Contohnya dia nak ke first bright. So first bright inilah angle dia. Kalau dia nak untuk ke second bright, inilah angle dia. Okay, boleh? So dia adalah bright dengan bright. I mean center bright sampailah dekat bright mana punya number of order. Third ke, fourth ke, fifth ke, sixth ke, boleh? Alright, kita dah habis chapter 8. Boleh buat example 5. We skip yang tadi kan? Okay, online students, please try example 5. Okay, seterusnya example 5 boleh? Semua dah rasakan? Amshar? Okay, example 5, korang try buat tapi tak perlu buat soalan B. Siapa ngantuk dah tolong miss tak? Boys lah boys. Siapa ngantuk tolong miss tak? Boleh lah. Alang dengan Andi boleh tolong miss tak? Okay, korang datang sini lah miss Baitam. Kunci ya? Mana Andi man. Ambil handbag lah. Saya ikut pas kat Andi je handbag. Andi sepandi. Awak ikut miss Liana sekejap boleh tak? Tali. Adi tolong Adi. Tolong sekejap. Tali dia tali seorang. Ikut je Miss Lena. Kunci ya kereta. Okay, cepat buat example 5. Kalau siapa dah habis example 5 boleh buat tutorial nombor 9 dengan nombor 10. Okay, please try example 5. When you finish with example 5, you may proceed with tutorial question nombor 9 and nombor 10. Then we are done with chapter 8. Okay, tomorrow kita akan ada kelas ke tak? Ada. Jangan bagi dulu jerit kat Mai eh. Ada. Pukul 8 sampai pukul 9 di K5 juga. Boleh? Esok jadual hari Jumaat. Okay, esok adalah jadual hari Jumaat. Please remember. Except for history gitu je, okay? Nanti mesti bagi kerja korang. Okay, try discuss. Macam mana nak buat soalan ni? Kat sini dia cakap the width of the slip. Okay, the width of the centrum. Okay, siapa dah dapat A? Apa jawapan A? Amsha dapat Amsha? A. With, dia minta apa? Dia minta width of the slits. Dia minta A. Awak dah tahu width of the center bright fringe. Alif dapat tak Alif? Dapat berapa? 1.392. Okay, very good. Hidayat? Alif Syafiq dapat tak? Dapat tak A? Syafiq? Alif dan Syafiq dapat tak? Aiman dapat Aiman? Berat ke? Oh tak suka je lah. Semalam korang kan tak dapat roti canai. Ini pilih lah untuk korang. Ha? Letak je situ. Okay dah. Handbag ni. Ni ada gantung handbag macam mana? Baik gila. Seorang satu je.
Oh yang tu Miss Sam namanya. Kelas ni mestinya. Mungkin. Okay, kita bincang boleh? Should we discuss? Okay, let's discuss. Hello, may I have your attention? Yes, okay, jom discuss. Okay, first question. Dia cakap a sodium light of wavelength 580 nanometer. Ni apa? Dia punya apa? Wavelength shines through a slit. Okay, bila ada perkataan a slit, single slit or yang double slit? Single slit. Okay, ni kakak ajar English sikit lah chapter ni. And produce a diffraction pattern on the screen 0.6 meter away. Ni apa? Dibesar. Okay, very good. The width, okay, dengar betul-betul eh. The width of the central maximum fringe. Maximum is bright or dark? The width of the central maximum fringe. Jadi ni dia tengah cakap pasal width yang mana? Width ni ke? Or ataupun width of center bright ni? Yes, dia tengah cakap pasal width of this central bright. Berapa? Dia adalah 5 cm. Okay, on the screen. Lagi satu keywords dia adalah on the screen. It's 5 cm. Now, first question, dia minta width of the slits. Dia minta apa sebenarnya? A. Dia minta A. Dia minta width of the slits. Okay, dia minta A. Jadi, apakah formula untuk width? Width equals to 2 lambda D over A. Mantap. Okay, very good. So, width of ni, width ini, dia adalah width untuk central right. So, width kita adalah 5 times 10 to the power of negative 2. 2, wavelength kita adalah 580 times 10 to the power of negative 9. And the distance between the slit and the screen is 0.6. And the width between the slit kita nak cari. So, kita akan dapatlah 1.392 times 10 to the power of negative 5 meter. Boleh? Okay, so next one, C. Dia kata apa? The number of minimum that can be observed on the screen. Macam mana buat? The number of the minimum that can be observed on the screen. Anyone? Ada idea tak? Lo, one, so you got lo? 48. Okay, very good. Alright. So, Miss akan teruskan. Korang nak try buat tak soalan ni ke nak Miss bincang? Bincang. Aduh, korang ni tak nak try. Okay, one thing first. Miss nak beritahu kat korang. Kalau untuk diffraction grating ni kan, ni penting eh. Kita boleh observe maximum fringe dia sampailah angle dia adalah 90 degree. Okay, bila angle dia dah 90 degree, maksudnya sekarang memang dia dah 90 degree lah antara dia dengan M kosong awak dengan tu dah 90 degree, betul tak? So, itu adalah maksimum yang awak boleh observe. Okay, kan kalau tak light diffract macam ni kan? So, kalau dia 90 degree, dia macam ni lah, betul tak? Okay, kejap ni sebelum warna lain. So, ini dia akan jadi 90 degree. 90 degree ni adalah maksimum yang kita boleh nampak. Boleh? Okay, tetapi yang ini dia minta the number of minimum. Minimum dark ke bright? Dark, okay. So dia kata the number of dark that can be observed on the screen. So kita tahu apa-apa kita nak observe, paling maksimum lah berapa banyak kita boleh observe dia. Contoh untuk dark fringe kan. Kalau dia boleh observe sebanyak 10, maksudnya dekat 10 tu angle dia dah 90 darjah. Number of order dia dah 90, sorry, angle dia 90 darjah. Okay, so contohnya sekarang dia cakap the number of minimum that can be observed on the screen. Dia minta number of order. So pakailah formula ni. Ini dark ke bright minimum? Dark. Kalau dark ada tambah half ke tak?
tak ada M lambda. So A kita, kita dah tahu dah 1.392 times 10 to power of negative 5. Okay, so bismillah balik. The number of minimum that can be observed. Maksudnya, paling banyak berapa kita boleh observe dekat screen. Contoh, contoh dekat sini M equals to 10. Ini adalah dia punya bright. Okay, ni dark. Contoh, kalau 10 sahaja yang kita boleh observe. Okay, contoh kalau 10 sahaja yang kita boleh observe, angle dia mestilah 90 darjah. Allahuakbar. Nak habis kelas dah tau. Kejap lah guys. Ustaz Musali nak buat apa? Oh, okay, dah. Okay, selepas itu 90 darjah. Tetapi untuk ni kita tak tahu berapa, betul tak? Number of order dia. Tulis 90 degree equals to M. Wavelength kita berapa? 580 times 10 to power of negative 9. So, awak akan dapatlah M awak equals to 24. Tetapi 24 ni hanya untuk one side. Kalau kita nak dua-dua side atas dan bawah, kita kena buat apa? Darab 2. So, berapa boleh nampak dia? 48. Okay, siapa tak faham angkat tangan? Okay, faham ke tak? Okay, itu cukup daripada ni untuk hari ini. Boleh? Nanti esok kita buat tutorial, boleh ke? Nanti Miss hantar kat dalam group. Okay, so yang penting ingat tau, kenapa kita ada dua side? Sebab ini adalah central bright. Lepas tu kita akan start sini M equals to 1. Sini M equals to 1. So dia akan ada dua belah. Satu belah di atas, satu belah lagi dekat bawah. Jadi awak kena darab dua. Very good. Okay, thank you so much everyone. Assalamualaikum. Okay, thank you so much online kids. Bye-bye. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Kids, ambil seorang satu nanti before ni.